this feature made us won the Pencipta Award. So far we have won various gold medals award from local and international competition. We have also won the National UAV Siswa Challenge back in 2014 and also the International Dassault Aviation UAV Challenge in France. We also won the Best Paper Award for Southeast Asia Workshop. Sekarang ni dekat London, standstill. Okay. So, gunakan internet untuk kontrol drone ni, insyaAllah. Pesawat tanpa pemandu atau UAV atau drone berada di Shah Alam, Selangor. Nama pengendalinya berada 10,000 km di London, United Kingdom. Itulah perkembangan terbaru teknologi aero angkasa tempatan, hasil kecampahan fikiran dan kejeniusan sekumpulan jurutera di Pusat Ujian dan Teknologi Penerbangan atau FTTC, Fakulti Kejuruteraan Universiti Teknologi Mara atau UiTM Shah Alam. Pengarah FTTC Dr. Rizal Effendi Muhammad Nasir berkata, drone berkenaan terpam menggunakan sistem komputer penerbangan Falco X1 dibangunkan pihaknya. Beliau turut berkata, berbeza dengan teknologi konvensional ketika ini yang menggunakan frekuensi radio, drone dibangunkan memanfaatkan sepenuhnya teknologi internet 4G. Menurutnya, sistem dibangunkan berfungsi menggunakan capaian internet daripada gadget elektronik. Proses menghantar arahan dan isyarat pula dilaksanakan dalam bentuk awanan atau cloud. Beliau berkata pembuatan drone berkenaan juga mengikut perkembangan teknologi terkini iaitu menggunakan pencetak 3 dimensi atau 3D printer yang lebih cepat dan tepat.